Pertama sekali saya nak ikut semua. Saya Muhammad Nakim bin Hassan. Perasaan saya bila balik ke negeri kelahiran saya memang satu impian lah bagi saya. Memang kalau boleh nak berbakti untuk negeri sendiri lah. So perasaan tu memang sangat-sangat happy lah, gembira lah. Memang kita dah niat untuk berbakti kepada negeri kita. Sebelum ni saya pernah bermain Terengganu 2014 dan Titin 2015 sampai 2017. Lepas tu saya keluar pergi ke Perak 2018. So masa 2018 tu nak pergi keluar ke tim Perak tu, dalam hati saya sentiasa ada untuk negeri Terengganu. So bagi saya, di mana saya bermain, Terengganu tetap di hati. Cuma bila saya berada di pasukan lain, saya terpaksa bermain untuk negeri tersebut. Tapi dalam masa sama, dalam hati saya masih ada negeri Terengganu. Negeri Terengganu memang sentiasa ada dalam hati lah. Ramai, tapi kita bola sepak ni macam saya suka cari cabaran. So saya ambil pengalaman untuk keluar pada negeri Terengganu untuk saya cari pengalaman. So tahun ni, hari ni alhamdulillah saya balik lagi ke bumi Terengganu, negeri kelahiran saya. So saya rasa macam satu comeback home lah, cakap. Oh, perasaan memang susah nak cakap lah perasaan tu. Yang tu salah satunya bukan sebabkan coach jugalah. Sebab bagi saya sekarang, saya nak kalau boleh nak membantulah negeri Terengganu untuk meningkatkan prestasi diorang lagi. Mana yang saya boleh tolong, insyaAllah saya akan tolong. Mengenai coach Tommy ni, masa saya kenal dia dulu, memang dia seorang coach yang tegas, disiplin. Memang 100% setiap kali dia training, dia ajar kita orang latih, memang dia akan 100% lah dia bagi. So coach Tommy ni seorang yang garang, disiplin. Tapi saya selesa dengan dia. So bagi saya tak ada masalah lah untuk saya balik semula dekat dia, walaupun dia garang, dia disiplin. InsyaAllah saya sahut lah cabaran cakap, untuk saya balik bumi Terengganu. Setiap kali saya pergi ke Perak, ke Selangor, setiap kali kita pergi, kita mesti akan ada pressure tu. So mana-mana thing saya duduk pun, semua memang akan ada pressure. Lagi-lagi macam Selangor lah, macam thing sebelum ni, memang saya sangat pressure sebab Selangor bukan nama kecil lah bagi kita lah. So bila saya balik semula ke Terengganu, mesti yang penyokong, orang nak tengok saya macam dulu lah. Lepas tu bagi saya, ini satu semangat juga, dan saya ketepikan dulu pressure tu. Lagi saya boleh buat, saya akan buat yang terbaik untuk negeri Terengganu, insyaAllah. Bagi saya, Terengganu sekarang ni pun bukan ada masalah apa-apa pun. Cuma bagi saya, mungkin kita kalah daripada segi pengalaman je lah. Daripada sebab kita Terengganu sekarang ramai pemain-pemain muda. So nak banding dengan Selangor, tak jauh mana pun. Sebab Selangor pun ada guna budak muda. Cuma boleh Terengganu sekarang ni, saya nampak yang kurang sikit pengalaman je lah. InsyaAllah untuk musim ni, Terengganu boleh pergilah jauh sikit daripada biasa, insyaAllah. Pada penyokong yang sentiasa support negeri Terengganu, bagi saya jatuh bangun negeri ni tetaplah sokong. Sebab dalam bola ni kita tak boleh nak menang je, tak ada. Bagi saya, menang ke kalah ke, datang support, tu je lah.